Sekarang kita berada di restoran Dynasty. Dynasty Restoran di The Grand Vinai, Kota Baru, level 6. Bersama-sama dengan Chef Hakimi. Chef Hakimi. So, kita sekarang ada di depan kita ni menu apa, Chef? Sichuan Hot Pot. Steamboat. Sichuan Hot Pot. Sichuan Hot Pot. Hot Steamboat. Okay. Saya nak tahu daripada Chef, macam mana cara nak masak semua ni? Saya first time ni kat sini. Preparation je lah. Okay. Saya start. Okay. So, macam mana yang kita tahu, setiap bulan they're very nice dan buat promotion. Monthly, kita panggil monthly promotion. Untuk Dynasty lah. Macam bulan ni, sepanjang September kita akan buat Sichuan Hot Pot. Sichuan Hot Pot ni, dia Chinese version untuk steamboat. So dia tiap-tiap bulan ni dia bertukar-tukar menu lah. Yes. Okay, untuk bulan ni Sichuan. Sichuan Hot Pot. Hot Pot ni, okay. Satu steamboat. Steamboat, okay. Saya nak tanya, ni sup ni sup biasa ke? Lain. Yang berbeza dengan steamboat biasa yang kita buat, selalu buat promotion steamboat biasa ni, kita akan serve dengan, kita ada choice sama ada nak gas, nak tom yam ataupun stock. Yang ni tom yam eh? No, yang ni Sichuan. Yang biasa lah, biasanya dekat sini. Tapi dia punya warna macam tom yam. Sebab ada different paste. Kita pakai Sichuan. Dia punya perasa. Yes. Dia punya physical dia macam rasa pedas. Saya rugilah saya kalau tak rasa semua. Saya nak rasa dua-dua betul, sekali. Betul. Ya, dah tentu kita tahu. Mesti Sichuan apa? Sichuan Hot Pot. Hot Pot. Tuan pengarah ni, DJ Wan. Macam mana? Saya tak sabar nak rasa ni. Nak rasa macam mana dia punya sedap dia tu. Yeah. Tak pernah cuba. Tak pernah cuba. Tak apa, nanti saya rasakan dulu. Baru tahu. Boleh. Boleh. Dah puas sangat ni. Boleh. Macam mana cara nak buat, Chef?